11 individu ditahan di dua apartmen dekat Johor Bahru, Johor selepas dipercayai terbabit kegiatan pesta liar serta melanggar Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Pemeriksaan lanjut turut mendapati 7 daripada mereka memiliki dadah jenis ketamin seberat 20.40 gram. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan Ketua Polis Negeri, Dato' Ayub Han Maidin Pichai, memaklumkan 10 suspek positif dadah jenis ketamin dan metafetamin. Semakan mendapati dua lelaki dan tiga wanita terbabit mempunyai rekod lampau berkaitan dadah. Semua suspek bukan penghuni apartmen berkenaan serta gagal memberi alasan munasabah untuk berkumpul. 7 suspek disiasat mengikuti Seksyen 39A-1 dan Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952, manakala suspek yang positif dadah disiasat mengikut Seksyen 15-1A Akta sama. Kesemua mereka yang berusia 17 hingga 28 tahun yang direman sehingga esok turut didakwa mengikut Peraturan 11 Perintah Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2020.